Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan ila Sri Al-Azhar E-Classroom. Ismi Ustaz Luqman bin Haji Hashim. Fi hazal yawm sa'uqaddimu lakum al-madah al-lughatul arabiyyah tahta al-mawda' al-arqam. Hal antum musta'idun? Baiklah murid-murid, pada hari ini kita akan teruskan pembelajaran bahasa Arab kita pada hari ini dengan tajuk yang sama, iaitu Al-Arqam ataupun nombor di dalam bahasa Arab. Sebelum tu, mari kita sama-sama menadah tangan membaca doa sebelum belajar. Tadah tangan sunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma taf'alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Pada minggu yang terdahulu, Ustaz telah kenalkan kepada anda semua nombor 11 hingga nombor 14. Ahada asyara hingga arba'ata asyara. Dan pada hari ini, kita akan teruskan pembelajaran kita untuk mengenal nombor yang seterusnya, iaitu nombor 15 hingga nombor 20. Kamu semua dah bersedia? Jom kita mulakan. Baiklah murid-murid, mari kita berkenalan dengan nombor yang pertama. Okey, nombor yang pertama ialah nombor 15. Apakah 15 dalam bahasa Arab? Bagaimana untuk menyebutnya? Baik, lihat di hadapan. Nombor 15 dalam bahasa Arab ialah khamsata asyara. Khamsata asyara. Cara menulisnya pula adalah seperti ini. Khamsata asyara. Lihat di hadapan. Kha, mim, sin, ta, ain, shin dan ra. Khamsata asyara. Khamsata asyara. Nombor 15. Seterusnya, nombor 16. Selepas nombor 15 adalah nombor 16. Apakah nombor 16 dalam bahasa Arab? Mari kita sebut bersama-sama. Nombor 16 dalam bahasa Arab ialah Sittata Asyara. Sekali lagi murid-murid, Sittata Tata Asyara, yang membawa maksud 16. Bagaimana untuk menulis nombor 16 dalam bahasa Arab? Begini murid-murid. 1 6 16 Sittata Asyara. Ustaz akan menulis Sittata Asyara dalam bahasa Arab. Lihat di hadapan. Sin, ta, ta marbutah, ain, shin dan ra. Sin, ta, ta asyara. Maratan sanian, sin, ta, ta asyara, yang membawa maksud nombor 16. Good job. Selepas nombor 16, nombor berapa murid-murid? Apa dia? Betul. Selepas nombor 16 adalah nombor 17. Bagaimana untuk menulis nombor 17 dalam bahasa Arab? Begini murid-murid. Lihat, ini adalah nombor 17. Apakah nombor 17 dalam bahasa Arab? Betul. Nombor 17 dalam bahasa Arab ialah Sab'ata Asyara. Maratan thanian, Sab'ata Asyara,
yang membawa maksud nombor 17. Bagaimana menulis sab'ata asyara? Lihat di hadapan. Sin, ba, ain, ta marbuta, ain, shin dan ro. Sab'ata asyara. Sab'ata asyara membawa maksud nombor 17. Nombor berapa murid-murid? Betul, 17. Sab'ata asyara. Baik, kita berpindah pula kepada nombor yang seterusnya, iaitu nombor 18. Ha, bagaimana untuk menulis nombor 18 dalam bahasa Arab? Begini murid-murid, lihat di hadapan. 1 dan 8. Ini adalah bentuk nombor 18 dalam bahasa Arab. Baik, sekarang Ustaz akan menunjukkan pula bagaimana untuk mengeja thamaniyata asyara. Thamaniyata asyara yang membawa maksud nombor 18. Thamaniyata asyara. Jom kita tulis sama-sama. Ta, mim, alif, nun, ya, ta. Ain, shin dan ro. Thamaniyata asyara. Mudah kan murid-murid? Sekali lagi, thamaniyata asyara. Nombor 18. Baiklah, tiba kita pada nombor yang seterusnya, iaitu nombor 19. 19 disebut dalam bahasa Arab ialah tis'ata asyara. Tis'ata asyara. Bagaimana untuk menulis nombor 19? Begini murid-murid. Sembilan belas. Tis'ata asyara. Sekarang Ustaz akan tunjukkan pula bagaimana untuk mengeja tis'ata asyara dengan betul. Lihat di hadapan. Tis'ata asyara. Ta, sin, ain, ta, ain, shin dan ro. Tis'ata asyara. Nombor 19. Tis'ata asyara. Baiklah murid-murid, kita dah sampai kepada nombor yang terakhir untuk hari ini, iaitu nombor 20. Ha, tadi kita dah sebutkan daripada nombor 15 hingga nombor 19. Dan nombor terakhir adalah nombor 20. Bagaimana untuk menulis nombor 20 dalam tulisan Arab ataupun dalam bahasa Arab? Lihat di hadapan. 2 dan 0. Ishruna. Nombor 20. Marotan thanian. Ishruna. Yang membawa maksud nombor 20. Bagaimana untuk mengeja ishruna? Ha, jom kita tulis sama-sama. Ain, shin, ro, waw, nun. Ishruna. Yang membawa maksud nombor 20. Sebut sekali lagi murid-murid. Ishruna. Ishruna. Yang membawa maksud nombor 20. Baik murid-murid, begitulah serba sedikit cara menulis nombor 15 hingga nombor 20 dalam bahasa Arab. Jika tadi Ustaz telah kenalkan nombor 15 iaitu khamsata asyara. Khamsata asyara. 16, sittata asyara. Sittata asyara. Seterusnya kita recap pula nombor
17, iaitu Saba'ata Asyara. Saba'ata Asyara. Seterusnya, nombor 18. Samaniyata Asyara. Samaniyata Asyara. 18. Nombor berikutnya adalah 19. Tis'ata Asyara. Tis'ata Asyara. Dan nombor yang terakhir ialah nombor 20, iaitu Ishruna. Ishruna, yang membawa maksud nombor 20. Ustaz harap kamu dapat memahami serba sedikit pembelajaran kita pada hari ini. InsyaAllah kita akan teruskan pembelajaran pada hari yang seterusnya. Murid-murid perlu menyiapkan tugasan di dalam buku bahasa Arab di muka surat 3, 4 dan 5. Tulis cantik-cantik ya murid-murid. Baiklah, itu saja untuk hari ini. Ila liqa' ma'assalamah. Semoga kita berjumpa lagi murid-murid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye semua.